أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له نشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا رسول الله اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين نبدأ نهاية المغرب نبدأ نهاراً المرأة الزفاقية أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم في يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين إهدنا السراط المستقيم سراط الذين ألأمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الظالين آمين آمين يا رب العالمين نحن نعيش معاً أهل الإمام أهل الوزراء أهل الجماعة yang bersama-sama pada di Masjid Umar Ali Saifuddin pada malam ini uh, dan sama ada muslimin ataupun muslimat dan juga kepada yang bersama-sama dengan kita pada malam ini di uh, sesi online di YouTube. Alhamdulillah malam ini kita akan bersama-sama uh, mungkin pada penghujung surah Al-Mujadilah insya-Allah pada malam ini kita akan tengok sama-sama ayat-ayat yang disebutkan oleh Allah Subhanahu Wa daripada surah ayat yang ke-18 surah al-mujadilah kita cuba fahami sama-sama dan ambil pengajaran sama-sama kita tadabbur sama-sama insya-Allah a'udzu minasyaitonir rajim bismillahirrahmanirrahim yauma yab'atsuhumullahu jami'a fayahlifuna kama yahlifuna lakum wayahsabuna annahum ala shay' ala innahum humul kazibun surqallahu azim ayat yang akan kita baca pada malam ni adalah berkenaan dengan sifat-sifat orang munafik ataupun perangai orang munafik Allah Taala sebutkan kepada kita supaya kita semua ni jelas bagaimana sifat mereka ini bagaimana perangai mereka ini dan juga Allah Taala jelaskan kepada kita dalam ayat yang ke-18 pada malam ni berkenaan orang munafik ni ni pada hari kiamat pun mereka akan berperangai sama seperti di dunia ni di dunia ni sifat orang munafik ni adalah disebutkan oleh Allah Ta'ala dalam surah ayat-ayat yang kita baca sebelum daripada ni adalah muzabzabi nabai nazalik muzabzabin maknanya adalah sekali begini sekali begitu jadi tak pernah tetap lah maknanya bila berjumpa dengan orang Islam mereka akan bercakap lain bila berjumpa dengan orang kafir lain pula yang mereka cakapkan jadi mereka kata mereka ni bersama orang Islam Bila bersama dengan orang kafir mereka kata Kami bersama kamu Bila bersama dengan orang Yahudi Secara khususnya dalam ayat ni Allah Ta'ala sebut Mereka akan kata kami bersama dengan orang Yahudi Kami bersama dengan kamu Maknanya orang yang munafik ni adalah orang yang tidak boleh dipercayai so, Cuma masalahnya kita tidak akan dapatlah tahu Siapa orang munafik ni dengan sebenar-benarnya yang akan tahu orang yang tahu sebenar-benarnya berkenaan dengan orang munafik ini adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Jadi Nabi pun uh, telah menceritakan kepada seorang sahabat yang kita telah sebutkan dulu dalam ayat bahawa dalam sesi yang terdahulu ada sahabat seorang sahabat sejan tahu nama-nama ni -nama senarai nama-nama ni. -nama Jadi Khalifah Umar bin Al-Khattab pun takut namanya ada dalam senarai tersebut. Jadi dia selalulah Ha, berjumpa dengan sahabat ini sahabat yang tahu nama ni dan dia tanya nama aku ada ataupun tidak ada jadi uh, apa ni sehebat-hebat Umar pun merasa takut bahawa namanya ada dalam senarai munafik jadi kalau kita ni kita tak tahulah zaman sekarang ni siapa yang munafik siapa tak munafik jadi Allah Ta'ala sebutkan dalam ayat-ayat Al-Quran yang banyak ni ialah sifat-sifat orang munafik supaya kita ni ni tidak akan terlibat tidak akan terbabit tidak akan terwujud pada kita ni sifat sifat munafik. Jadi di antaranya Allah Taala sebutkan dalam ayat 18 surah Al-Mujadilah pada malam ni adalah perangai orang munafik ni pada hari kiamat ni mereka pun akan sombong. Mereka ni nak menipu Allah Subhanahu wa taala. Di atas dunia ni mereka boleh menipu orang mukmin tapi di hari akhirat pun mereka rasa bahawa mereka ni boleh menipu Allah Ta'ala sebab tu Allah Ta'ala pun sebutlah dalam ayat ni yauma yaba'asuhumullah pada hari di mana Allah Ta'ala akan membangkitkan menghidupkan semula manusia ni ni jami'an semuanya lalu apa yang berlaku pada hari kiamat ni Allah Ta'ala sebutkan fayahlifu nalahu orang munafik ni ni mereka akan bersumpah kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala tengok Maknanya kepada Allah pun menunjukkan bahawa ni sebenarnya mereka ni tidak yakin sebenarnya bahawa Allah Taala ni tahu semua. Jadi atas dunia pun Allah Taala tahu. Di akhirat dan ketika Allah Taala beri peluang untuk bercakap ni di hadapan Allah Taala, mereka masih lagi sanggup untuk menipu. Padahal dah tengok dah kubur, dah tengok dah mahsyar, dah mati, kena bangkit kembali. Tapi mereka ni sangat-sangat degil lah. Kita kata degil perangai buruk dan mereka ni macam tak percaya lah bukan macam tak percaya memang tak percaya Allah Ta'ala ni tahu apa yang ada dalam hati mereka mereka rasa bahawa mereka fikir orang beriman orang Islam saja yang tak tahu apa yang ada dalam hati mereka rupa-rupanya mereka rasa mereka rasa bahawa Allah Ta'ala juga tidak tahu apa yang ada dalam hati mereka jadi akhirnya mereka pun bersumpah sebagaimana yang disebutkan oleh Allah Ta'ala fayahlifu nalahu mereka ni bersumpah kepadanya iaitu kepada Allah Subhanahu wa taala. Kama yahlifu nalakum. Sama seperti mana masa di atas dunia mereka ini bersumpah kepada orang yang beriman. Lakum tu maknanya ialah kepada kamu, kepada kamu tu maknanya ialah kepada nabi, kepada orang-orang Islam. Jadi kalaulah atas dunia ni mereka bersumpah kepada kita maybe betul lah kita tak tahu nabi tahu tapi orang Islam biasa tak tahulah Siapa sebenarnya munafik. Tapi perangai tu boleh nampak lah. Perangai orang munafik. Jadi sifat mereka adalah bersumpah. Bersumpah. Jadi orang yang bersumpah. Mengada-ngada. Mengada-ngada bersumpah ni. Terlampau bersumpah ni. Orang tak suruh bersumpah pun. Dia bersumpah juga. Dia nak mengatakan bahawa dia Islam. Orang tu. Kita boleh katalah. Macam. Uh, kita takut pada bayang-bayang. Eh. Uh, orang yang rasa takut. Dia takut bahawa dia ni. Eh, nampak macam orang kata dia ni tidak beriman. Jadi dia yang bersungguh-sungguh mengata Orang dia ni adalah beriman. Ha, jadi maknanya kita kata macam orang lah kan. Kalau ramai-ramai orang kita kejar pencuri. Tapi tiba-tiba yang tempat tu aku bukan pencuri, aku bukan pencuri tu. Ni macam orang tu takut lah sikit. Kalau orang pencuri betul-betul dia tak takut. Sebab dia tak mencuri. Ha, jadi macam tu lah orang munafik. Kama yahlifu na'lakum. Sebagaimana atas dunia ni mereka ini bersumpah kepada kamu. Wa yahsabu na'annahum ala syai'i dan Allah Taala kata antara sifat munafik lagi dah ya annahum ala syai mereka ni semua ni dia kata Allah Taala kata sebagaimana biasanya mereka bersumpah mereka bersumpah kepada kamu dan mereka menyangka bahawa dengan berbuat demikian mereka akan mendapat sesuatu yang memberi faedah kepada mereka maknanya tujuan mereka bersumpah-sumpah tu ialah nak mengelakkan daripada orang Islam kata mereka ni adalah tidak beriman jadi akhirnya mereka dapatlah ha jadi konon-kononnya Uh, mereka bersama dengan orang Islam Orang Islam pun percaya pada mereka Mereka pun dapat lah Apa-apa yang dapat Faedah yang sepatutnya mereka dapat lah Orang Islam dapat Maknanya orang Islam terpelihara Tak perlu macam ni Tak perlu macam ni Sebab mereka ni uh, Apa ni Islam Kita rasa mereka ni Islam Bila mereka pergi kepada orang kafir Mereka kata Mereka ni kafir juga Supaya mereka ni selamat lah uh, Macam tu Jadi banyak lah Sebenarnya Perangai orang yang Macam ni Sekarang ni lah Atas dunia kita ni Iaitu orang yang berbelik-belik lah kan ha. sekali macam ni, sekali macam ni, pergi ke sana macam ni, sekali macam ni, jadi macam apa ni jadi macam binatang tu kan ha, binatang mengkarung ke apa tu kan yang mana ber, pergi ke sini tukar warna kalau dalam bahasa peribahasa Melayu ada juga lah masukkan kambing-kambing tu ha, itu. tak salah nak mengembek tak salah nak apa ni ha, nak bunyi macam kambing, bunyi macam lembu ikut dia lah kan, tapi kalau lah ha, dia pergi kepada orang kafir dia kata aku pun kafir juga sebenarnya macam kamu pergi kepada ke orang Islam dia kata kita aku pun Islam juga macam kamu ah ha, itu masalah sebenarnya ah ha, macam tu tu adalah masalah jadi Allah Subhanahu Wa Taala kata ala innahum humul kazibun Allah Taala pun sebut sekali lagi bahawa kamu semua kena tahulah bahawa sebenarnya mereka ni adalah penipu kazibun itu ayat yang ke-38 eh ayat yang ke-18 minta maaf bukan 38 cepat anak pergi 38 ayat yang ke-18 ayat ke-19 Istahwaza alaihi musyaitan fa ansahum zikrullah ulaika hizbus syaitan in ala in hizbus syaitan humul khasirun ayat ke-19 ni Allah Subhanahu wa taala sebut istahwaza Istahwaza ni iaitu macam satu benda tu kontrol satu benda ha, kalau kita katalah kita main main apa ni kita main apa yang terbang atau main drone ha, main drone main drone tu kita kontrol dia Ah ha, bukan dia kontrol kita. Tapi kadang-kadang terlepas juga. dia ha, suka hati dia kan pergi ke mana-mana. Ah -mana. ha, itu bukan istahwaza Istahwaza ni, ni adalah lebih daripada tu lagi. Kalau macam tu, kalau kita main drone tu, kita kontrol drone tu, kita main kereta eh kereta kecil, kecil kan yang ada controller tu, ah ha, itu nama dia istaula nama dia dalam bahasa Arab. Istaula, istaula ni seorang kontrol satu benda. Tapi istahwaza ni dia lebih dahsyat lagi. Sampai orang tu tak boleh nak lari dah. Ha, Seorang so, yang kena kontrol tu dia memang tak boleh lari daripada orang yang kontrol dia tu. Tu nama dia dalam bahasa Arab istahwaza. Allah Subhanahu Wa Taala sebut dalam ayat yang ke-19 ni, orang-orang munafik ini dia telah dikontrol habis-habis oleh asy-syaitan. Istahwaza alaihi musy-syaitan. Syaitan kontrol dia. Bukan kontrol main-main, kontrol sungguh-sungguh. Ni kontrol ni tak habis bateri ni. Kontrol ni memang power punya kontrol ni jadi apa ertinya sini maknanya orang munafik ni tak adalah Tuhan dia tu sebenarnya adalah syaitan ha, kita kata macam itulah kan apa-apa dia ikutkan syaitan tu fa'ansahum zikrullah Allah Ta'ala kata sehingga menyebabkan syaitan tu kontrol mereka sehingga mereka ini melupai untuk mengingati Allah ataupun mengingati Allah ni apa nak disebut sini lah. Mereka ni lupa, mereka tak ingat lagi Apa hukum Allah Subhanahuwataala. Bukan ingat tu tak tahu Kalau kita tahu semualah maknanya Iblis ni, dia ni adalah Iblis ni Tinggal dalam syurga dulu Kira Bapak lah, bapak pada syaitan lah Kita kata dia tinggal dalam syurga Tinggal dalam syurga, bukan kita pun tak pernah Tinggal dalam syurga ni Tapi Iblis ni tinggal dalam syurga Bersama dengan malaikat Dia tahu syurga tu macam mana Dan dia kenal Allah Subhanahuwataala. Iblis ni kenal Allah Taala berjumpa dengan Allah, bercakap dengan Allah. Semua dia tahu. Tiba-tiba, ha, tiba-tiba ha, apabila kisah Nabi Adam tu, dia dah minta kepada Allah Ta'ala. Dia minta kepada Allah. Dia takut kepada Allah, dia tahu. Tapi dia minta kepada Allah ni apa? Dia kata, beri aku umur ni panjang sampai hari kiamat sebab aku ni nak menyesatkan anak Adam. Supaya aku ni tak masuk neraka seorang-seorang. Aku nak masuk neraka ni bersama dengan aku ramai anak Adam ni. Akhirnya Allah Ta'ala beri peluang kepada dia. Allah Ta'ala kata, ah, terpulanglah pada kau. Cuma satu benda lah. kamu tak akan dapat. Kamu tak akan dapat. Men, apa ni, mengontrol. Kamu tak akan dapat. Uh, men, mempengaruhi ah, hamba hambaku yang soleh. Jadi sebab itulah kita ni, ni kita minta kepada Allah Ta'ala. Kita tak tahu macam mana syaitan ni boleh kontrol. Syaitan dan iblis ni, dia hebat lah daripada kita. Kalau ikut kenal Allah Ta'ala. Tapi tapi dia lari daripada Allah. Jadi kalau kata kita ni ni kenal Allah Taala, kita kenal Allah Taala ni belajar je, bukan pernah bercakap dengan Allah. Hanya belajar kenal sifat 20 dan sebagainya. Kemudian tengoklah tanda-tanda kebesaran Allah ni. Itu sahaja yang kita mampulah dalam hidup kita ni. Kita tak pernah berjumpa dengan Allah. Kalau berjumpa dengan Allah ni tak kuat iman lagi tak tahulah. Tapi iblis ni dia berjumpa dengan Allah Taala tapi dia ni iman dia macam tu. Dan dia tahu dah apa yang dia buat tu dia bukan minta maaf kepada Allah Ta'ala dia cakap lagi kan aku tak nak masuk neraka seorang-seorang dia tahu dah neraka tu macam mana ha, jadi itulah nama dia Allah Ta'ala sebut sini as syaitan syaitan tu lah anak buah dia lah dia tu kepala dia jadi syaitan ni dia telah kontrol ha, sehingga tak boleh nak bergerak siapa orang munafik ni istahwaza alaihi syaitan, fa ansahum zikrullah sehingga lupa kepada zikrullah ni bukan hanya berzikir tu ulama-ulama kata ialah tapi iaitu dia lupa terhadap ajaran-ajaran yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala. Jadi orang Islam semua tahu apa yang boleh apa yang tak boleh. Ha, dalam Islam ni Allah taala kita tahu ajaran Islam adalah daripada Allah Subhanahu wa taala. Ini boleh ini tak boleh buat. Tapi kita tengok ramai juga orang Islam ni suka hati dia. Suka hati dia. Je. Dia nak buat dia tak nak buat. Macam dia lupa kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Allah taala ni as syaitan ini ha, orang yang telah kita kata orang yang telah melupai perintah Allah ni sebenarnya dia sedang dikontrol oleh syaitan ada hadis daripada Nabi sallallahu alaihi wasallam yang dahsyat jugalah sebut Nabi kata Nabi kata la yus la yasriku sariku hina yasriq wa huwa mu'min wa la yazni azani hina yazni wa huwa mu'min tidak mencuri orang yang mencuri ketika dia sedang mencuri kalaulah dia tu beriman tidak berzina orang yang sedang berzina kalaulah dia tahu kalaulah masa dia berzina itu dia ni beriman maksud hadis ni ulama kata ialah orang yang berzina melakukan kesalahan besar lah mana kesalahan dosa-dosa besar semua tu sebenarnya dia seolah-olahnya dah lupa pada Allah Ta'ala dia dah tak ada iman bukanlah tak ada iman tu maknanya dia kafir ulama kata tapi maksudnya iman dia tu memang habis-habis lah tak ada iman tu macam tak ada ada bateri tapi tak ada power ha, gitulah kan ha, kalau kita ni ada full power lah bateri telefon kalau low back low back tu boleh tahan lagi ini bateri ada tapi macam tak ada apa-apa tak cas tak masuk cas ha, ni. jadi iman ada tapi iman yang tak boleh cas langsung nak buka telefon pun mati tak nak hidup ha, macam tu lah orang yang mencuri orang ni tapi selepas daripada tu mungkin tak iman dia bertambah balik ha, sebab dia ada bateri boleh cas tu boleh masuk balik lah tapi kalau orang kafir ni bateri pun tak ada nak cah pun tak masuk ha, gitu. dia tengok apa-apa pun hmm, tak adalah hmm, ha, gitu. Ha, jadi tapi kita tengok orang kafir pun ada buat baik juga kan ha, baru ni pergi naik kapal ramai-ramai tu kan pergi naik kapal yang pergi ke G tu saya tak sebut lah nama eh ha, nama tu tu yang naik kapal yang kena tangkap oleh is tu ramai-ramai tu ha, majoriti dia orang kafir majoriti tu orang kafir bukan orang islam jadi maknanya tak ada bateri lah hari tu. Tapi dia buat kerja tu, dia semangat nak tolong orang tu sebab jiwa manusia kan. Ha. Dia ada kejiwaan manusia tu, dia tak boleh tengok orang kena bunuh kena. Tapi cerita kemarin kalau tengok semua apa ni internet tu, ada seorang tu masuk Islam tak? Masa kena tangkap tu. Masa kena tangkap tu sebab memang apa ni, masa orang Islam masa tu tu dia semayang kan. Masa, orang Islam dalam kapal tu, dalam bot tu. Mereka semayang sama-sama, semayang jemaah mereka ni uh, apa ni pakai tutup aurat kalau perempuan dan sebagainya lah ha, jadi benda-benda tu yang dibuat oleh orang Islam tu rupanya ada juga orang kafir tengok dan tertarik situ. dan masuk Islam pada masa juga dalam tu ha, jadi sekarang ini Allah SWT ada kalau mereka tu orang yang macam tu ulaiika hizbus syaitan Allah Nabi Allah taala kata mereka tu sebenarnya adalah kumpulan syaitan Jadi hizbu hizbu ni maknanya adalah kumpulan maknanya. Hizbu ataupun hizbu ni kalau terjemahan sekarang ni dalam dalam uh, dictionary dalam kamus dia kata parti, parti ataupun kumpulan. Ha, jadi maknanya sini ialah orang-orang ni lah grup syaitan. Ni puak-puak uh, syaitan. So dia ada lah ha, dia ada apa ni pertubuhan syaitan lah sini ha lah, ini. Soalannya macam tu. Jadi Allah Taala kata ala inna hizbasyaitan humul khasirun orang-orang yang kumpulan syaitan ni masuk dalam pertumbuhan syaitan ini ha, dia ni adalah orang-orang yang rugi. Seterusnya ayat yang ke-20. Innal <tell> ladzina yuhadunallahi <tell> wa rasuluhu ulaika fil azallin. Allah Ta'ala kata sesungguhnya orang-orang yang menentang yuhadu menentang menentang Allah dan rasulnya. Ulaika humul <tell> azallin. Orang itu akan menjadi sangat-sangat hina ataupun termasuk dalam golongan yang sangat hina. Kemudian ayat yang ke-21, insya-Allah ayat terakhir ni, ha, pada malam ni ya sempatlah yang kita pergi ni ada beberapa minit lagi. Kataballahu la ana wa rusuli innallaha qawiyyun aziz. Ayat 21 ni Allah Taala berkata kataba, kataballah. Kataballah maknanya Allah Taala menuliskan. Maksud menuliskan sini ialah menetapkan. Menetapkan di dalam Loh Mahfuz. Maknanya dah menjadi satu ketetapan Allah Subhanahu wa taala di dalam al mahfuz dah ada satu peraturan Allah prinsip dia kata Allah Ta'ala dah tetapkan iaitu apa la aglibanna ana wa rusuli la aglibanna la agli banna, maksudnya akan menang siapa yang akan menang aku akan menang ana wa rusuli aku dan rasul-rasulku jadi di sini disebutkan kadang-kadang kita tengoklah dalam dunia pada hari ini kadang-kadang kita tengok yang menang tu adalah kekufuran yang menang tu adalah musuh-musuh Islam yang menang tu adalah uh, apa ni orang-orang kafir. Tapi Allah Subhanahu Wa Taala sebut sini tak orang-orang kafir ni akan kalah. Yang menang tu adalah Islam. Jadi kita tak boleh tengok perkara-perkara uh, macam ni adalah maknanya ialah hanya dalam di depan mata saja. Ha di depan mata kita. Apa yang kita tengok sekarang? Sebab apa? Yang kita tengok sekarang ni ni ha, dia belum lagi kita kata baru orang main gusti tu orang main orang main tinju kan dulu tengok tinju lah masa kecil-kecil dulu Muhammad Ali Muhammad Ali clay ah ha, dia duduk atas apa ni dia tak ada atas dia punya gelanggan gitu ha. jadi gelanggan tu dia ada pusingan pertama pusingan kedua pusingan ketiga sampai ke pusingan berapa 15 lah ah ha, gitu aku lebih kurang jadi pusingan-pusingan tu sekarang ni yang kita tengok orang kafe ni menang-menang-menang ni mungkin baru pusingan satu, pusingan dua. Kita kena tengok akhir itu tu siapa yang menang tu tu ha, jadi Allah Subhanahu Taala dah menetapkan dah Allah Taala mesti akan menang mereka nak lawan Allah mana lah mampu sebab Allah Taala kata Allah Taala lah yang maha berkuasa dan rasulnya lah akan ditolong oleh Allah Subhanahu Taala ayat ni ni ayat 21 surah al mujadilah ini sebenarnya ada sebab nuzul ha, bagaimana ayat ni turun tapi kita tak sempatlah nak cerita malam ni kita akan sambung akan datang bagaimana sebab nuzul bagaimana cerita yang menyebabkan ayat yang ke-21 ni turun. Ha, jadi insya-Allah setakat itulah tadi pada malam ni kita sambung nanti yang akan datang iaitu sebab nuzul ayat yang ke-21. Aku lukau hazau astaghfirullahal azim li lakum. Bismillahirrahmanirrahim. Wal asbi innal insana lafi khus illa allazina amanu wa as-salihat. wa tawasaw bilhaq wa tawasaw bis Wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh.